Kementerian Kesihatan mengambil maklum perkembangan awal ujian klinikal iaitu randomized clinical trial obat dexamethasone dalam rawatan COVID-19 yang dikenali sebagai recovery trial di University of Oxford, United Kingdom. Dexamethasone adalah sejenis obat steroid yang digunakan untuk mengurangkan radang iaitu inflammation dalam pelbagai penyakit. Hasil dapatan awal recovery trial menunjukkan obat ini dapat mengurangkan risiko kematian iaitu sehingga 1/3 dalam kalangan pesakit COVID-19 yang mempunyai gejala pernafasan yang serius, terutamanya mereka yang memerlukan bantuan pernafasan iaitu pesakit kategori 5. Namun itu, ujian klinikal ini juga mendapati bahawa ubat ini tidak membantu dalam rawatan pesakit COVID-19 yang hanya mempunyai gejala ringan ataupun pesakit yang tidak memerlukan bantuan pernafasan. Hasil penemuan saintifik ini penting dalam perkembangan rawatan pesakit COVID-19. Kementerian Kesihatan ingin mengucapkan syabas kepada Kerajaan United Kingdom, University of Oxford dan semua anggota yang terlibat dalam uji kaji klinikal ini. Walau bagaimanapun, Kementerian Kesihatan menyeru orang ramai supaya berwaspada agar tidak menyalahgunakan ataupun mengambil obat dexamethasone tanpa preskripsi daripada doktor. Ini adalah kerana obat ini mempunyai kesan samping dan perlu diimbangi dengan keputusan dan keperluan penggunaan obat ini bagi penyakit-penyakit yang tertentu.